Sekarang ni saya dan Hanif bukan berdua saja sebabnya hmm. kita ada tetamu dan juga bukan tetamu kita satu juga. Okay. Tetamu kita ada tiga orang. Ramai. Ada yang daripada Alam Maya bersua hmm. dan juga ada di sini. Tapi mesti semua tertanya-tanya apakah topik kita hari ini Soalnya yeah. kita nak bercerita tentang kegiatan lumba haram Betul. remaja. Okey. Uh. Dalam bahasa yang lebih mudah dipaham hmm. adalah gejala rempitnya. Betul. Kita uh, kerap juga berbicara dengan perkara ini. Kerap juga bercakap berkenaan dengan isu rempit okay. isu orang yang bawa motosikal menyalahgunakan tentang bagaimana nak bawa motorsikal yang baik atas jalan raya ni sebab baru saja berlaku kemalangan, kemalangan uh -huh. penunggang motosikal, pada pagi dan sebagainya di bawah umur dan sebagainya. Jadi kita nak kongsikan terlebih dahulu kepada anda. Ini perkongsian berkaitan um, statistik kegiatan lumba harap di kalangan remaja okay. di Malaysia. Di sebalik deruman enjin yang memecah sunyi malam, tersirat satu realiti yang menakutkan. Di atas jalan raya nyawa dipertaruhkan, undang-undang dicabar dan masa depan digadai. Kegiatan lumba haram dan aksi berbahaya di jalan raya yang sering dikaitkan dengan golongan mat rempit bukan lagi satu fenomena baru. Perkara ini semakin membimbangkan apatah lagi saban minggu ada sahaja nyawa yang melayang berpunca daripada golongan ini dik kelalaian dan kecuaian di atas jalan raya. Data rasmi dari Polis Diraja Malaysia PDRM pada tahun 2024 mencatatkan hampir 640,000 kes kemalangan jalan raya, menunjukkan peningkatan lebih 6.4% berbanding tahun sebelumnya. Berdasarkan statistik ini, sebanyak 2,360 orang atau 37% mangsa yang terkorban berusia antara 15 hingga 30 tahun, iaitu golongan yang paling aktif dalam kegiatan lumba haram. Baru-baru ini dua remaja maut dalam satu kemalangan ngeri yang melibatkan empat buah motosikal dipercayai sedang berlumba secara haram di persiaran Raja Muda Musa Kelang. Kejadian yang berlaku pada awal pagi itu turut mengakibatkan beberapa individu lain cedera parah. Antara punca utama kegiatan ini ialah perasaan ingin mencuba perkara baharu terutama dalam kalangan remaja yang mudah terpengaruh. Ia bermula dengan uh, ke, uh, ke, apa tu gejala basikal lajak. Uh, kalau Cik Imran tahu basikal ajak ni melibatkan basikal yang telah diubah suai oleh kanak-kanak. Uh, Kemudian apabila dia dewasa, dia cuba mencari sesuatu yang baru untuk menunjukkan dia punya keinginan. Ya. Ingin mencuba sesuatu yang baru. Jadi kita nampak benda ni semakin lama, semakin uh, meningkat dan semakin tidak terkawal. Bagi mengekang kegiatan ini, PDRM giat melaksanakan pelbagai inisiatif termasuk Ops Selamat yang digerakkan secara berkala bagi tujuan penguatkuasaan dan pendidikan kepada pengguna jalan raya. Oh. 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 Oh menghampiri perit kita ada melaksanakan uh, ops selamat ya ops selamat sebab apa statistik dan data-data yang kami telah buat kajian kami laksanakan ops selamat ni bukannya baru daripada tahun 1996 lagi ops selamat telah dilaksanakan jadi kalau kira kita kira sampai 2025 ni hampir 30 tahun pihak PDRM terutama JSPT melaksanakan operasi ini, supaya memberi kesedaran kita ambil contoh yang lepas uh, Oslamat yang baru-baru ini yang di, di rasmi uh, dinyatakan oleh pihak BDRM daripada kes kemalangan maut yang direkodkan ketika tempoh Oslamat tu berkurangan berkurangan jadi operasi terpaksa kami laksanakan dan operasi ini adalah satu orang kata uh, senar cerita kita panggil uh, langkah awal supaya setiap hari setiap saat setiap masa pengguna jalan raya ni mesti tahu tentang keselamatan jalan raya. Kita risaukan apabila kes kemalangan melibatkan 8.18 kematian sehari secara tidak langsungnya saya, Cik Imran, masyarakat yang menonton MSI aku akan terasa adakah kita adalah antara statistik kemalangan tersebut. Kesedaran dan kerjasama dari pelbagai pihak amat penting untuk mencegah lebih ramai anak muda dari terjebak dengan budaya jalanan yang membinasakan ini. Ya, itu dia sedikit perkongsian ya. uh, tentang uh, statistik kegiatan lumba haram remaja. Hmm. Kalau diikutkan, Anif, ya. uh, menakutkan. Sebab apa yang uh, kita lihat, memang selalunya akan melibatkan nyawa yang akan terbang. Ya betul. Jadi itu ha. fokus perbincangan kita pada pagi ini ada tiga tetamu yang bersama dengan kita kita ya. nak perkenalkan terlebih dahulu uh, kita bersama dengan Dr Norwina Akmal Anwar pakar psikologi uh, daripada Fakulti Pendidikan Universiti Kebangsaan Malaysia selamat pagi Dr. Selamat pagi. Terima kasih sudah bersama kami. Kita juga ada secara panggilan video kami nak perkenalkan Adam Nurudin pelumbang motosikal negara uh -huh. dan juga Encik Muhammad Basri Abdul Rashid uh, seorang pencinta motosikal lah. ya. dan juga ada bengkel motosikal bersama dengan uh, kita pada pagi ini. Ya. Tapi mungkin kita boleh mulakan dengan Cik Basri terlebih dahulu Cik Basri. Um kalau sudi berkongsi dengan kami, uh, sebab kabarnya dulu pun ada jiwa-jiwa kelajuan ni. Ah cerita jiwa kelajuan. Nih, uh, pecinta -pecinta jiwa kelajuan. Uh, mungkin uh, melihat kepada perkongsian sebentar tadi tu ada visual-visual dipaparkan kemalangan yang berlaku akibat uh, daripada motosikal yang ditunggang secara cuai ya. Uh. Um mungkin berkongsikan pengalaman ketika berada dalam situasi tersebut juga Cik Basri. Okey, biasa pengalaman benda Kami ni Dia banyak dia tak ada apa sebenarnya Dia satu macam Dia orang macam nak satu angel Satu macam kumpulan hmm. Ha, satu kumpulan Bukan kumpulan apa Bila satu tu bergerak Dia ikut bergerak sekali hmm. Jadi Benda ni sebenarnya tak patut berlaku sebenarnya benda ni hmm. Kalau ikut pengalaman saya Zaman saya dulu dia tak panggil mak rempit Dia panggil mak motor Mahmood tu diri dia, keselamatan dia terjaga. Macam orang keluar menggunakan jaket kulit. Okey. Ha. Dan okay. zaman sekarang ni agak jauh berbezalah. Ya. Yeah. Tapi kita lupa zaman sekarang ni mereka macam trik ikut-ikut. Hmm. Okey. Nah, nah, kalau ada ikutkan, Encik pasti kalau dalam etika yang mudah, Uh, dengan siapa ataupun kumpulan mana yang mereka sertai semua itu akan memainkan peranan jugalah sama ada aktiviti uh, itu aktiviti yang sihat atau tidak betul je Masri? betul dia terpengaruh hmm. sebenarnya dia tak macam tu sebenarnya mm. hmm. jadi kerana dia orang macam ada happy happy fun tau dia macam fun dia fun fun, macam tu je tapi betul. dia satu macam satu kadang tekanan hidup dia orang pun ada kat situ sebenarnya hmm. ya dan kadang-kadang dilepaskan melalui media motosikal, motosikal ni lah ya Okey, uh, kita nak bersama dengan Dr. Norwina, uh, seorang pakar psikologi melihat kepada perkongsian tadi tengok visual tu pun seriau rasa kan? <tuk> Kenapa yeah. perkara ini masih lagi berlaku walaupun sebenarnya dah lama gejala mat rempit lumba haram ni berluasa dalam negara kita. Okay. Anif, sayang. Hmm. Uh, bila kita sebut pasal uh, gejala ni, kita nak cuba uh, ad, atasi. So untuk untuk atasi kita kena tahu cause and effect. Cause tu sebab dia. So I nak bawa penonton-penonton Hanif dan Daya untuk tengok a uh, reason kenapa benda ni berlaku ke, yeah. uh, dalam empat view. Okay. So dalam psikologi kita ada empat view. Yang pertama view pertama bila dia uh, dia ambil gambar and then dia posting, dia dapat likes, yeah. dia dapat sanjungan, dia dapat everything yang dia dapat dia akan repeat. Okay. So dia, yang tu reason yang pertama. Okey. Reason yang reason yang kedua, dia rasa a uh, dia punya cognitive dia distorted. Kita panggil dia distorted thinking yang dia rasa, "Eh aku kalau buat ni aku power." Okay. Okey. Itu Lupa reason kedua. Mm -hmm. Itu cognitive part. Okay. And then third part, bila actually dia sebenarnya mencari identiti. Oh. Humanism. Dia mencari identiti dan dia mencari orang yang a uh, make them feel belong to. Okay. Dia rasa aku belong kat tim ni. Yeah. Sebab tu dia dia akan stay kat tim tu. Kalau dia rasa dia belong kat rumah, dia akan stay kat rumah. Betul. So, Itu humanism. Betul. So, okay. And then the third, uh, the part yang paling view, paling last sekali adalah kita pandang dia dalam dari segi constructivism. Okay. Yang mana uh, dia terikut-ikut. Ah. Oh. So, empat reason ni, kalau the moment benda tu sampai kat dia, contoh dia ada talk tu, dia rasa aku kalau buat macam ni, aku power. Aku kalau post macam ni, aku dapat banyak likes. Okay. Aku kalau uh, uh, join team ni, mesti dia orang sayang aku. Uh -huh. Mesti aku macam boss. Uh hmm. -huh. Uh, mak buat aku tak sayang aku. Contoh. Dia rasa yeah. macam geng. Ha, dia rasa dia macam geng. contoh ada, gang. Gang. Ha, ha, ada itu. the sense of belonging tu juga. Sense of belonging. Ah, yeah. ha, dia rasa kat situ dia punya. Oh, aku ada team ni. Kat sini lah aku suka. Atau yang okay. keempat Menari. adalah dia punya constructivism. Dia hmm. dia dia ikut. Oh, abang aku macam ni. Kawan-kawan yeah. ha, uh, aku macam ni. Aku pun ikut. Hmm. So, empat view yang saya boleh bawa untuk semua supaya kita kalau nak bentrust, kita follow empat ni. Kita tahu so, dululah. Kita tahu dah dulu ah uh, daripada okay. kita kita baby baby ni kita tak tahu kita follow yang mana untuk kita mentras yang mana. Ya. Okay. Yeah. Ha. Betul. Kalau ikutkan ah uh, bila di sebut oleh doktor tadi saya terus jawab ah betul saya. Jadi okay. difikirkan balik kenapa lah kan uh, walaupun kita tengok bukan mereka tak tahu dia punya risiko. Yeah. Tahu tapi dibutakan uh, disebabkan empat uh, faktor tu, tu. Jadi uh, kita kembali ke Cik Basri, Cik Basri. Ah yeah. uh, Cik Basri kalau ikutkan yang dikongsikan oleh doktor tu uh, Mungkin ada macam yang rasa macam oh betul terkait ataupun rasa macam betul benda ni berlaku. Ah uh, kalau doktor sebutkan tadi mungkin rikot-rikot dah rasa ada ada geng betul tak tahu. Cik Bastin mungkin boleh kongsikan sikit uh, kebenarannya uh, berkaitan dengan ini. Uh, betul juga boleh jadi juga. Jadi situasi dia sekarang antara hukuman dekat di rumah tu. Ha. bila kadang-kadang mak bapak dia bising, bebel-bebel, -be lah. tu dia keluar, dia lepas station kat situ. Ha. Okay. tu daripada rumah lah, daripada rumah lah. Kata rumah tu surga ku, bila rumah tu surga ku jadi ibu bapa tu main peranan yang penting lah. Betul, betul. Yeah, sebab kadang-kadang yeah. minat ni kita tak minat halang. Sebab memang uh -huh. ada orang yang minat motor, ada orang yang uh -huh. memang minat kepada ialah jiwa-jiwa uh, kelajuan yeah, ini yeah, kan betul. seperti mana yang ditunjukkan oleh Adam Nurudin inilah uh -huh. minatnya terhadap motosikal digunakan disalurkan dengan cara yang betul. Adam kalau Eh uh, sudi bersama kami sebab kalau nak tahu Adam ni baru je selesai race semalam perlumba yeah. semalam dan kambang juga berjaya menang tahniah Adam itu capkan uh, tapi mungkin boleh kongsikan Adam um, sebab Adam dapat peluang untuk channelkan minat ni ke saluran yang betul menjadi oh. seorang pelumba motor um, melihat kepada gejala ataupun isu-isu mak rempit ni Adam sebagai seorang pelumba motosikal profesional negara ni apa pandangan awak ni Adam So uh, atas pandangan saya, saya setuju sangat apa yang doktor tadi katakan kata sebab uh, dia sebenarnya berkuda daripada uh, minat kepada motor atas remaja sebab saya pun uh, salah satu remaja juga, masih ya. remaja Masih dah banyak, masih dia, Alhamdulillah Dia sebenarnya dia nak tunjuk kehebatan okay. yang dia tu nak tunjuk kat kawan dia yang dia terror bawa motor yang dia boleh laju bawa motor So sebab tu Uh, Diambil jalan yang mudah, ikut kawan-kawan dia yang salah arah pergi kepada berempit, lah, bagi saya. So uh, macam saya pun dah test sendiri kawan saya yang berempit, saya bawa dia pergi ke jalan yang benar kepada race di atas lita. Kebanyakannya semua akan berhenti uh, untuk merempit lah sebab kita facility kita cukup equipment yeah. food and passenger hmm. dan uh, kita ada full insurance mm. dan paling penting kita pun ada salary mm. juga yang diorang akan bagi yeah. so the first time bila diorang nampak wah oh, dia race, dia boleh tunjukkan kehebatan dan yeah. dapat income lagi so yeah. the first dia yeah. akan stop uh, untuk uh, pergi kepada rumah haram sebab rumah haram kebanyakannya dia dapat menunjuk dia, dia kehebatan yeah. tapi Uh, income yang dapat sebenarnya rugi sebab dia orang repair motor semua yeah. Hey. modif sendiri kan. hmm. So at the end daripada uh, apa dia orang start nampak pun motor ni boleh jadikan orang uh, masa depan lagi cerah, income dia orang lagi bagus, kebanyakan akan berhenti Ya. Baik-baik. Yeah. Hmm. Jadi kalau ikutkan, mungkin ramai juga uh, yang nak tahu tahu bagaimanakah Ataupun apakah titik permulaan awak? Hmm. Ah, menjadi seorang pelumba kirinya yang profesional lah. Asal yeah. ah, so mungkin saya percaya kita di ramai Malaysia ni yeah. ah, adik-adik dekat luar sana yang bawa motor. Saya so, yang ramai yang berbakat. Betul. Tapi kan dia betul-betul tak tahu macam mana nak channelkan ah, ataupun kirinya mendapat ah dorongan yang betul. Hmm. Mungkin boleh kongsikan sedikit. Okay, uh, sekarang okey dulu ada lebih susah. Tapi sekarang banyak platform yang kita boleh dapat. Uh, semesti macam uh, Capri sekarang dah buka selection untuk rider-rider muda uh, atas 13 tahun bawah 13 tahun pun kita ada championship macam mini GP so ini adalah untuk membuka peluang yang untuk muda-muda uh, untuk tunjukkan bakat dan daripada sini platform ni akan bawa orang pergi ke macam saya ke sampai ke, ke World Championship yeah. so itu adalah uh, macam mana tangga yang saya kena naik daripada yeah. local championship lepas tu kepada Asia, yeah. kepada Europe dan uh, last kepada World Championship lah tu yeah. so, kat sini sama juga kat dulu saya pun suka racing yeah. dan ketika saya muda so apabila macam macam kan, air yang saya nak apa? uh, so, okay. Sedikit, yeah. Sanggup kita sedikit di situ. Sedar. Tengah, saya, saya tengah betul-betul fokus tu sebenarnya. Sebab Adam sedang berada di jiwa kelajuan dia tu. Bercakap mungkin <laughs> terlalu laju macam mana dia bawa motor. Tak apa, kita berikan sedikit ruang. Kita, um, kalau Encik Basri boleh bersama kita, Encik Basri. Masih lagi bersama kita. Encik Basri. Ah, you say, you say, ah ada, Cik Basri, ya saya, ya ah, saya. Encik Basri masih ada. Okey, kita pergi ke Encik Basri dulu lah. Encik Basri mungkin ada pengalaman melihat kepada insiden-insiden yang berlaku ni. Sebab tadi pun kita kongsikan juga kemalangan-kemalangan yang berlaku. Encik Basri sekarang ada bengkel, dia fahamkan ya. Um, Mungkin ada perbezaan dulu dan sekarang ni macam tadi Cik Basri dah cakap. Apa-apa sebenarnya yang berbeza dulu dan juga sekarang dalam budaya membawa motor ni, Cik Basri? budaya dulu ni dia ada sikap menghormatilah. Hmm. menghormati antara satu dengan yang lain. Yeah. Tapi sekarang ni remaja-remaja sekarang ni kebanyakan tidak menghormati antara satu dengan yang lain. Hmm. Dia macam sikap macam nak menunjuk lah. Uh, tapi pengalaman saya zaman tahun 2000-2001 Tak ada benda-benda macam -benda dia, uh, dia ada sikap Saya menyayangi ada benda tu ada Okey. ha. Uh, sikap bertolak angsur dia ada hmm. Tapi zaman sekarang ni dia macam satu ego dia terlalu tinggi hmm. Uh, untuk menunjuk nunjuklah benda-benda ni yeah. Okay. Uh. Baik, faham. Okay. Alright. Jadi kita akan kembali dengan Betul. Cik Basri sebentar lagi. Berkat tentang menunjuk-nunjuk. Ha. Uh, ha. menunjuk dari sekarang. Psikologi tadi? Haa, psikologi juga ha. kan? Kadang-kadang uh, betul tak doktor? Orang kata bila dia menunjuk tu dia sebenarnya nakkan validasi. Lagi-lagi ah. kita ni di zaman uh, kita ada anak muda sekarang eh. Betul. Eh? Mereka harus tunjuk posting untuk uh, memberi validasi uh, uh, untuk tengok ada orang. Psikologi tu macam betul. mana? Okey, dari uh, daripada validasi yeah. untuk pengetahuan yeah. Anif dengan Dayang. Okay actually uh, manusia ni dia ada uh, keperluan macam makan kita perlu makan hari-hari kita perlu minum hari-hari tapi kita perlu kasih sayang hari-hari yeah. Kita perlu kasih sayang dan kita perlu be seen be heard uh, and be thought yeah. jadi kalau tak ada orang nak dengan kita kita cari orang lain supaya dengan kita Betul. so orang yang macam tu dia orang akan cari something yeah. yang oh aku power macam ni yeah. and dia akan hurt tak yeah. so kalau kita sebagai ibu bapa kita uh, kita tak dengar apa yang anak kita cakap. Kita punya mistake besar sebab dia akan cari lain. Yeah. Kalau kita sebagai guru pun sama juga. Yeah. Kalau kita sebagai community yeah. pun sama juga abang kakak kalau adik tu buat sesuatu And then kita cakap eh kau tu macam ni And then dia rasa aku dah cuba nak cakap kat dia Dia tak boleh cakap kat dia Dia right. tak dapat validasi tu yeah. Validate uh, So validate is something yang very important Dia needs keperluan yang asas manusia Ya yeah. uh, ah. Mungkin ada satu terma ni yang menarik untuk kita cakapkan juga Iaitu you only live once ni YOLO hmm, YOLO yeah. kan Yang sekarang ni kerap digunakan Mungkin zaman kita pun ada dah Dah tahu dah ha. uh, Cuma sebab dia orang tahu Ini adalah satu aktiviti yang berisiko tinggi yeah. Banyak kes-kes yang membabitkan kematian Mungkin boleh terjadi kepada mereka juga juga. Mm. tapi itu tidak menghalang lah untuk mereka buat juga aktiviti ni. daripada sudut psikologi macam kita tahu ni something wrong somewhere ni tapi tetap buat ni. Ha, sebab Jadi dalam brain tu. sebab dalam brain dia dia dah fikir aku memang power. Satu Kisah. lagi ha, aku memang power aku aku takkan hand, uh, takkan takkan tak accident. kena, Cuma, kena takkan kena pula. Yeah. Aku memang power aku dah tahu dah polis tu kat mana. Ha. Ha, aku aku dah tahu dah dia dia ada uh, cognitive distorted kat situ. Oh, okay. So untuk kita handle kita handle kita challenge thought tu. Hmm. Ya ke? challenge. Ah okay. uh, tu itu satu way. Ada lagi beberapa tanya nanti kalau ada ruang lagi saya yeah. uh, kongsikan beberapa teknik untuk handle benda ni. Mm. Oh, okay. bagus oey. Okay. Ya. Sebab so, kita pun fikir macam tak terfikir. Bila macam, itu kita. Kita uh. yang cakap eh kan bahaya. Yeah. Boleh datangkan maut tapi yeah. betul sebenarnya kira dah diblok yeah. dengan dead uh, idea yang eh okey je tak ada masalah. Mm. Dia panggil distort thinking, okay. stop thinking, okay. stop thinking. Mm. Yang tu cognitively dia orang memang dah ada idea tu. Mm. Power. Polis akan jumpa aku. Aku dah banyak kali cuba dah. Ah. Aku dah banyak kali dah kelokak. Uh, aku dah banyak kali dah masuk hospital hmm. Tapi aku masih hidup je lagi Dia ada Alright. distort thinking tu okay. Thinking tu nak kena ubah Alright hmm. Kita kembali berjaya dapatkan Adam ah. Yang laju sangat tadi tu Adam Tadi seronok <laughs> dah Adam selalu bercerita Macam mana Adam Cara-caranya ah, Cara-caranya ah. Apa daripada satu uh, championship sampai yeah. lah yang kebesar kan hmm. so, Boleh lah mungkin Adam boleh sambung lagi cerita Betul sekali dengan nasihat sikit Adam ah, nasihat, nasihat kepada mereka yang nak um, Apa Berkejimpun dalam arena yeah. lumba motor ni So, uh, saya especially Nasihat first saya bagi kepada parents ah uh, Sebab bila parents nampak uh, Pada anak yang suka racing Kena ambil action yang cepat lah uh. Kalau macam bapak saya yang uh, bila nampak saya suka racing Dia tukar cakap Dia nak racing Ayah akan bawa uh, Adam pergi ke jalan racing yang tempat yang betul yeah. Yang penuh full gear Racing, keselamatan tu so, nak racing kat situ, nak tunjuk kehebatan kat situ baru kalau nak tunjuk kehebatan biar nampak kat seluruh dunia biar nak tunjuk kehebatan tu kat seluruh dunia bukan je dekat jago kampung lah betul? betul. ya yeah. so, tu uh, macam tu lah uh, sikit sebanyak saya pergi perjalanan so bila saya dah info dekat racing uh, saya dah puas dengan laju saya di atas motor, sisi tinggi, tinggi. so dari tu saya dah tak berapa tertarik untuk berlumba dekat Raja Raya sebab saya tahu resiko dia sangat-sangat bahaya -sangat yeah. sebab bila saya dah jatuh track saya dah rasa macam sakit dia yeah. uh, risiko so saya bila saya rasa itu saya fikir oh, bila saya jatuh tak jaya raya macam mana pula sakit dia akan terima pula atas badan saya Jadi okay. so, okay. pasal saya cakap okey disebabkan risiko atas jarak yang tinggi so saya saya racing dekat atas track. Uh. So, itu banyak. Uh, kita punya saya punya perjalanan lah. Baik. Sangat menarik Dam, sangat okay, menarik. Semoga memberikan inspirasi. Baik ha? sikit Encik yeah. Basri, Encik Basri mungkin sikit nasihat kepada mereka sebab Encik Basri juga masih dalam arena menyelah dengan motosikal ni, ada bengkel dan sebagainya. Yeah. Nasihat untuk nak minat motor tu boleh tapi janganlah lebih-lebih sehingga menjadi mak rempit yang tak uh, apa ada tanggungjawab terhadap keselamatan ni Encik Basri. Okey, jadi kita ni sebagai penunggang motosikal kita memandu pun kalau kita langgar orang kita pun jatuh orang langgar kita pun kita jatuh hmm. jadi jadi hargilah nyawa kita sendiri yeah. okay, hmm. jadi kita sebagai ibu bapa tu kalau nampak anak tu minat tentang racing ada kesimpulan dia satu track dipanggilkan drag track drag ada di Melaka MMC ada uh -huh. kita support lah anak tu biar pergi dekat track tempat yang betul uh, Jadi, -huh. betul lah yang saya cadangkan lah ibu bapa ni galakkan dia pergi ke track betul okay. waktu motor ni tender pun tak apa boleh masuk dalam tu ah, yeah. okay. pun, macam malam minggu pun kat track pun memang ada dipanggilkan ah, ataupun dia orang panggil kanjo. kanjo malam minggu ibarat dalam track masuk hanya RM10 saja. di daftar okay. dapat rasa suasana uh, track tu lah ya eh? uh, memang rasa ada traffic light, ada yeah. bendera, ada kereta, ada kereta, ada panggilan, uh. semua ada betul, betul. Semua bermula bermula dengan, dengan dah, standard <laughs> <laughs> baik ada okay Encik Basri hmm. terima kasih ya eh, Encik Basri. Ya. Yeah. Uh, daripada, daripada tadi ha -ha. dua orang eh Adam dan Encik Basri saya terdengar mereka tekankan tentang peranan ibu bapa. Okey. Okey uh. dan daripada sudut psikologi juga ya sebab hmm. kita tahu uh, minat untuk atas kelajuan dan sebagainya itu sangat natural sebenarnya ya. Hmm tapi dari segi psikologi supaya mereka-mereka yang menonton ataupun ada kawan-kawan yang minat sangat untuk berlumba haram dan sebagainya bagaimana agaknya untuk meyakinkan mereka untuk mencuba sesuatu yeah. yang di jalan yang lurus lumba halal juga lumba halal pula, lumba <tuk> halal pula. <tuk> <tuk> bapa. Yeah. Okay, kita tengok daripada segi ibu bapa, kita itu adalah pandangan daripada humanistik. Yeah. So maksudnya uh, base balik semua ibu bapa dia dia heard oh anak dia suka macam ni. Dia seen anak dia suka macam ni. Yeah. So bapa uh, uh, yang dia Adam tu dia nampak, betul, dia tahu betul. Uh, because of that. Tapi kesilapan yang ibu bapa selalu buat apa? Dia selalu tak dengar. Hmm dan dia selalu tak nampak. Yeah. Dan dia nampak, weh budak ni suka racing, uh, tak elok. Bahaya. Uh, dia, dia tak nampak yang positif pak. Uh. Kita kan semua everything yang ada dekat diri dia ada positif ada negatif. Betul. Yeah. betul. So itu ada kelemahan ibu bapa bukan kelemahan ibu bapa mana-mana kita pun kadang-kadang ada kelemahan tersebut sebab kita tak boleh nampak anak-anak kita macam tu. Yeah, yeah. So we try hard uh, cara nak bendong dia, kita cuba tengok apa yang anak kita minat. Yeah. Uh, itu itu dari segi psikologi okay. Untuk kita heard, uh, Kita faham dia Untuk kita nampak Apa yang dia suka Okay Kita hmm. ah. listen dan dengar Kepada minat <laughs> mereka Listen Menad dan lah dengar Apa yang dia buat Okay ya, betul. Kita faham ini mungkin Perbincangan yang agak terbatas Daripada ya. sudut waktunya ya, Tapi betul. kita ucapkan Terima kasih banyak kepada Dr. Norina uh -huh. Sudi seorang kita Juga ada Adam Norudin Dan juga Cik Basri Abdul Rashid uh, Saya dalam talian bersama kita Terima kasih banyak di atas kongsiannya Terima kasih Adam all the best ya Adam. All the best Adam dan Encik Basir juga terima kasih banyak-banyak. Okey, terima kasih. Baik, Hanif, saya ya. rasa sebenarnya uh, saya sangat suka perbincangan ini. Kenapa? Sebab selalunya bila orang cakap perlumbaan haram, kita terus, orang akan terus Judge. negatif, negatif, negatif. Hmm. Tetapi, dia lebih kepada macam mana, apakah puncanya hmm. dan bagaimanakah jalan untuk bawa tu bawa uh, perlumbaan ini kepada yang baik sebenarnya. Saya ada satu soalan Okey silakan Ibu hmm. Bapa hmm. Tapi kita pergi, pergi pada ibu dulu Okey Kalau anak awak minta motor Macam mana satu hari nanti kita hantar di kelas lah. Ah. saya dah dengar, saya dah dengar. Kalau tak saya pun mungkin ada. Yeah. tu mungkin. Okey, sebagai seorang ibu tipu lah. Kalau ah. saya rasa ibu hey, bahaya tak ah. ibu takut lah. Okay. Tapi kalau saya nampak dia begitu cenderung minat yeah. dia daripada seorang anak tu buat sesuatu yang kita tak nak, yeah. saya akan bawa dia ke tempat yang sepatutnya. Macam Adam tadi lah. Macam Adam, Macam Adam Saranan kasih. Doktor lah. Saranan Doktor Adam hmm. dan juga tentunya Cik Basri tadi. Ha -ha. tadi. Okey, itulah yang kita mahukan daripada perbincangan ini. Yeah, Semoga betul. Mm -mm. dapatlah kita kurangkan gejala rempit ni eh, sebab yeah. betul tak ada faedahnya ya, saya pernah bersama-sama dengan mereka saya tahu tak ada faedahnya tolonglah ya, ya? okey